Ini saya kalau MCA sokong DAP. DAP chauvinis parti. Saya pernah deny. Dalam perbangan DAP tak sebut pun tentang Islam, tentang orang Melayu, tentang orang India. Walaupun DAP diasaskan oleh orang India, okay, pengasas yang pertama ni India, tapi sebenarnya dia yang chauvinis. Dia akan ikut study BAP. You nampak apa tindakan mereka? Perlu untuk Chinese. But don't you think macam Tony punya idea tu is kind of good, because in a sense that it they just want Malaysia boleh afford to buy high cost houses to not get discounts, but for low cost houses, for those yang poor yang tak boleh afford to, they should get discounts lah. The thing is now, kita dulu tak ke high class dengan low class, not many Malay can afford to buy that expensive house, okay? Kita tak nak nanti taman-taman yang high class ni dihuni oleh satu kaum saja. Kita tak nak macam tu, look very bad. Kita ada seolah-olah nanti ada kategori-kategori. Oh, kau ni yang terror punya kat atas tu. Yang kurang terror kat bawah. Yang Melayu semua kat rumah kau sedang ni. Itukah kita nak kata assimilation. Dia sebenarnya kata tengok. And then, dia tak membantukan ekonomi. Bukti kita, so far, tak ada masalah. Kita offer pada Bumutra. Okay, kalau tak ada pembeli juga, boleh. Jual pada bukan Bumutra lepas tu. Bukannya kita stick sampai 100 tahun ke, tak ada. Okay, we offer first. Okay, sebab kita nak lebih Bumutra tinggal di kawasan tu, kerana yang mampu beli tanpa diskaun ni terlalu sedikit. Faham tak? It's too little. Maybe dalam 100, seorang dua. Dengan ada 7 projekan, adalah naik mungkin 10 orang. Ini sekarang kan? Then, takkanlah itu boleh tak faham. Dia pula pun tak komplain. As far as dia kata, kalau tak boleh jual, lepas 9 period, bolehlah jual pada orang lain. Okay. Sebab kita nak create balance society. Right? We want to see everywhere there is Malay, Chinese and Indian. That's our first intention is. Kalau boleh balance, kalau boleh, okey lagi bagus. 30 Melayu, 30 India, 30 China dalam kawasan yang kita panggil high class, medium class, low class. That's because konsep kita nak buat. Yelah, saya tengok tendensi sebahagian pemimpin MSA atau MCA ini, dia tend to support DAP. Because dia chauvinist. Dia chauvinist, sound like chauvinist. Kita ni puas kaitan hari ni, tengok. So far, 8 tahun Selangor daripada tak maju sampai negeri maju. Dulu dia plaguing saya. Dia ridicule saya negeri maju. Sekarang ni dia mengaku. Negeri Selangor maju dan berkemajikan. You see that? But that system we use. Kita jangan ingat negara kita negara lain tau. Kita ni ada specialities kita sendiri. Sebab kita ni berbilang kaum, berbeza bahasa, berbeza agama, dan kita ada agama persatuan. Tak banyak negara ada agama persatuan, termasuklah perbagaan Islam agama persatuan. Melayu dia tak ada clearly dalam perlembagaan sebagai pemilik tanah air ini. Itu kena ingat. Jadi kalau kita lupa sejarah ini, kita nak lupakan, buat mulai baru tak boleh. Kita nak dalam negara ini, kalau satu taman ada Melayu, Cina, India duduk. Kalau tak ada diskaun ni, so rumah-rumah high class semua kau tentu yang tinggal. And then, ini akan create perasaan yang tak puas hati di kalangan orang lain. It's not good. See, how would you rate the end chances of regaining Selangor? I think now we are 50-50 chance. Yeah. I think the Malay and the Indians, I think they are coming back. Because I think few issues maybe. Then the Chinese, I think now, still reluctant to come back. But there is a way. Kecuali di end kena betul-betul tukar lah perkataan. Kita tak boleh lagi jadi macam one dot dekat pejabat, kena turun ke bawah, dia kena bersama dengan rakyat. Itu nak tunajib lah. My area pun, I'm very confident. Kali kalau saya bertanding, saya rasa dapat bigger majority. Because I turun ke bawah. My area, I'm not to worry. That's why I now help me. Punya stronghold lah. Sebab saya sekarang sedang ada program untuk menolong adun-adun yang lain. How to
overcome these issues. Many issues semua ni lah kena buat. I think, but it's depend on us. Ada lah, kita kena ada common goal. MCA, MIC, gerakan dan UMNO kena common goal. Kita tak boleh ambil semua kursi, it's impossible to get back all. Okay, we must identify those seat yang kita boleh recapture back. Okay, and then every party have common, kita panggil goal lah kat situ. And okay, tak boleh hati ada parti lain, kerja lain, kerja tak ada. I think last week meeting we decided to have that kind of approach. Kita tengah je chair meeting, see. I was part of the committee. And then we agree on that one. We're going to see which seat is good for us. We have a good chance. Then we look on that. Have you identified the seat, sorry? I think the committee we are involved in. Malay majority area, I think boleh kan? Selangor ni cannot depend on the Malays. Because normally Melayu hanya ada 50-60 normal. See, except my place, I think got 2-3 parliaments, we have more than 16% Malay voters. Okay, the rest is below 60. We need the UDI daripada Kampung Cina Kuala Pindah. See, we need them, otherwise you cannot. That's why we must have very good strategy. The BN component party should work as a team. Okay, and then we work together. Itu cara yang paling baik sekali lah.